Restoran-restoran mula dibuka. Hotel-hotel, kafe-kafe, coffee house di hotel-hotel mula dibuka. Dan kita dapati banyak kes di mana apabila buffet disediakan, peraturan yang baru banyak tidak dipatuhi. Dua peraturan baru yang perlu dipatuhi apabila menyediakan hidangan secara buffet. Yang pertamanya, mesti disajikan, mesti oleh pramu saji. Ya, mesti dimasukkan di dalam pinggan oleh pramu saji lauk-lauk tersebut, kerana kita tidak mahu penggiliran senduk itu dipegang oleh bergilir-gilir oleh ramai orang. Jadi pramu saji seorang yang boleh memasukkan. Atau menyediakan sarung tangan plastik yang nipis. Contoh, bukan makna kena glove yang mahal tu. Yang ini pun cukup. Dan boleh dikatakan sebagai ini, pakai buang, disposal. Pakai buang, makna jangan bergila-gila yang ini pula. Ini setiap orang pakai yang ini untuk mengambil makanan sendiri dan selepas itu buang, supaya tidak bergilir senduk tadi. Jadi saya harap restoran, mana-mana coffee house dan mana-mana kantin sekalipun mesti patuh kepada apa yang disaran oleh Kementerian Kesihatan dan juga MKN ini. Ini merupakan SOP yang perlu dipatuhi. Dan kalau tidak patuh pada SOP, seperti saya katakan, bahawa peraturan di bawah Akta 342 masih boleh digunakan. Mereka boleh dikenakan kompaun atau dihadapkan ke mahkamah.